MRSM tidak ada form 5 eh? Piti sangat bosan. Cik, nak pergi apa eh? Tak, dah malam lah. Kecil aku piti. Oh, piti. Omok sikit kot. PT best dekat dengan bandar. Mudah nak ating. KFC, PKT, jeli. Jeli dalam hutan. Nak ating kat mana? Makan ni. Okey. Bye bye. Let me buat the games. Dia ada. Tak. Bawa. PT ada isteri. Pita ni ada. PT ada girl. Jangan bagi tahu order tau. Kak Meli! Begok tu! Tak ada tu! Pakcik tu pun awal. Kecil-kecil sila api. Mana-mana pun nak. Saya PT. PT. PT best. Yang kena PT pun best. I love PT. I love you PT. I love you PT. PT. Super best power, halus. I love you, Piti. I love you, Piti. Piti. Dalam banyak-banyak MRSM, MRSM Pasir Tumboh lah yang saya paling sayang. Piti terbaik. Without you, I feel torn like a sinner star.
Ingat kot. Terima kasih, Piti.